saya Muhammad Zul Haziq bin Sahad. Panggil Haziq. Okey, sebelum saya Khairul Izham bin Khairuddin, panggil Izham ataupun Am. Okey, Am, apa yang Am dapat dekat Stellar Rest Resort ni? Apa Am dapat? Am dapat satu motivasi mengenai kepimpinan, okay, dan mengenai lebih mendalam mengenai kelab inti di sini. Okey, so perasaan Haziq sekali. Apa perasaan Haziq bila dah join this camp? Saya berasa sungguh bermotivasi sekarang, wow, lebih bermotivasi, okay, dan confidence ada. Confidence level saya memang amat tinggi sekarang ni. Wah, wow, maknanya personality dah dapat baca semua kan? Saya boleh bacalah setiap personality orang di, okay, motivasi ni sebab saya telah dilatih. Okay, so last but not least, jangan lupa follow Yunivers team. Okay, apa dia guys? Yunivers. Okay, thank you. Bye.